أشتغل الله العظيم لا إله إلا أشتغل الله العظيم لا إله إلا أشتغل الله العظيم لا إله إلا هو الحق الوعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا من بيده مقاليد الخير كله وإليه ترجع الأمر كله افتح علينا فتحا قريبا يا فتاح يا عليم يا فتاح يا عليم يا فتاح يا عليم افتح علينا فتحا قريبا. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. الحمد لله segala puji bagi Allah dengan segala rahmat dan nikmat daripadanya dapat kita berkumpul pada pagi Jumaat ni di dalam solat fardu subuh. Alhamdulillah, kita panjatkan syukur pada Allah Subhanahu Wa Taala kerana Allah Taala beri pada kita kesempatan dan juga peluang pada pagi ini dapat kita bersama-sama berhimpun di dalam satu majlis ilmu. InsyaAllah, seperti biasa kita akan sambung lagi pengajian kita, iaitu pengajian kitab Risalatul Misbah Al-Munir karangan Syekh Abdul Aziz bin Ismail Al-Fatani rahimahullahu ta'ala. Baik, kita akan sambung lagi pada muka surat 38. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Syekhul Musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi fid darain amin ya rabbal alamin. Huraian pada menyatakan perkara-perkara yang wajib ketahui akan dia serta i'tiqad. Jadi ini kita dah masuk bab yang lain. Yang ini bab pada menyatakan perkara-perkara yang wajib kita ketahui dan dengan dia serta kita kena i'tiqad. Ini di antara perbahasan, di antara perbahasan yang terakhir di penghujung dah. Boleh jadi kita dengar lebih kurang satu bab lagi bila kita khatam kitab ni. Kata dia, bermula tiap-tiap barang yang didatang akan dia akan barang oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa dia barang tu? Jadi kalau dalam kitab dulu ni, dia kitab Jawi dulu dia tak sebut satu-satu perkara tu. Bila sebut barang tu, dia sebenarnya dia terjemah daripada bahasa Arab. Dia terjemah daripada ma, iaitu dipanggil ma nakirah mausufah. Kalau orang belajar bahasa Arab, ma tu dipanggil ma nakirah mausufah. Dengan mana? Ma tu dengan mana? Apa-apa perkara. Tapi kalau dalam kitab Jawi, ulama dulu dia terjemah barang. Dia terjemah barang, bukan maksud kita barang kita pegang ni, dah. Dia barang ni sebut umum. Kalau kita zaman sekarang ni, kita terjemah perkara-perkara lah. Kalau zaman dulu dia terjemah barang. Dia terjemah barang. Kalau zaman
Kalau ikutkan dalam bahasa Arab tu dia panggil manakirah mausufah. Mim alif ma tu lah. Jadi barang di sini apa maksud dia? Tengok. Bermula tiap-tiap barang yang didatang akannya akan barang oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ataupun kita kata tiap-tiap perkara pemulih. Apa dia barang yang didatang akannya oleh Nabi kita? Kata dia daripada segala pekerjaan agama. Ini dia nak terjemah. Dia nak menyatakan daripada ni. Nak menyatakan daripada barang tadi. Daripada segala pekerjaan agama dan segala khabar-khabar. Ini segala ceritaan-ceritaan yang mengkhabar ia-ia Nabi. Ini yang menceritakan ia-ia Nabi. Dengan dia tadi daripada perkara-perkara yang gaib. Perkara-perkara yang tak nampak. Gaib ni asal hilang. Bahasa Arab. Melayu kita panggil gaib. Gaib. Orang Melayu kita panggil gaib. Dia sebenarnya terjemah pada gaib. Orang ni pergi mana? Gaib mana lah. Orang Melayu kita kan. Gaib tu gaib dah. Tapi dia ambil dalam bahasa Arab. Gaib. Yang hilang. Sampai kat Melayu, gaib. Sampai kat Melayu kita, gaib. Jadi sebenarnya bahasa Melayu ni banyak diambil pada perkataan bahasa Arab. Kalau kita kaji balik. Kebanyakan, banyaklah kita ambil. Baik. Daripada perkara-perkara yang gaib. Daripada perkara yang kita tak nampak. Ataupun kita panggil daripada perkara yang sam'ayat. Daripada yang kita dengar sahaja. Dan sebagainya itu. Kata dia semuanya. Semuanya, yakni semua daripada segala pekerjaan agama dan juga segala khabar yang mengkhabar ia Nabi daripada perkara yang gaib tadi itu, semuanya tadi itu wajib atas tiap-tiap mukallaf. Bila sebut wajib atas tiap-tiap mukallaf, ini wajib syarak. Bila sebut wajib atas tiap-tiap mukallaf, itu wajib syarak. Sebab apa? Sebab kita cam kata di atas. Itu di atas. Di atas memberati di atas bagi orang yang mukallaf. Bila sebut wajib mukallaf, wajib syarak. Maklum kaedah kita. Ma yusabu ala fi'lihi wa yu'aqabu ala tarkihi. Perkara itu dijanjikan pahala kerana melakukannya dan dijanjikan dosa kerana meninggalkannya. Maka tak boleh tidak, wajib kita kena mengetahui. Kalau tak tahu, berdosa. Kalau tahu, dapat pahala. Itu panggil wajib pada syarak. Semuanya wajib atas tiap-tiap mukallaf. Bila sebut mukallaf, nak keluar daripada orang gila dan juga kanak-kanak. Wajib apa tu? Menerima, yakni oleh menerima serta i'tiqad. Maksudnya menerima ni kita terima dalam hati kita. Dan i'tiqad yang ni kita pegang di dalam hati kita dan mengaku di dalam hatinya. Hati orang mukallaf tadi dengan sesungguh sekaliannya itu. Kita kena i'tiqad. Semua perkara-perkara gaib, semua segala khabar yang diceritakan daripada Nabi, semua daripada segala pekerjaan agama itu, semuanya kata itu wajib kita percaya. Maksud wajib kita percaya ini kita kena i'tiqad, kena mengaku dalam hati, lagi pula kita kena terima. Itu maksudnya. Tiga tu penting. Maka wajib atas tiap-tiap mukallaf. Tengok ni wajib pula. Wajib apa? Beriman. Bila sebut beriman ni dia masuk dalam rukun iman, kena beriman. Dan mengaku di dalam hatinya dengan tentu sungguh ada bagi Allah Ta'ala itu beberapa banyak rasul-rasul dan nabi-nabi alaihimus salatu wassalam dengan jalan ijmal.
Apa maksud dengan jalan ijmal? Tulis itu, yang ini dengan jalan umum, dengan jalan general. Itu maksud ijmal. Ijmal bahasa Arab. Jadi dia kata wajib juga di atas tiap mukallaf tadi, dia kena beriman dan juga mengaku dalam hati sungguh ada bagi Allah Ta'ala tu beberapa banyak rasul. Rasul tu banyak. Dan Nabi. Secara ijmal. Kalau kita kata 124,000. Nabi. Itu wajib percaya. Wajib percaya secara umum. Tak tahu nama pun tak apa. Tahu bilangan pun tak apa dah. Rasul itu 313. Siapa nama? Wallahu a'lam. Tapi wajib kena percaya. Tengok. Di atas jalan ijmal, di atas jalan umum pun tak apa dah. Tengok. Adapun 25. Ni 25 ni kena lain. 25 ni, dia kena tahu di atas jalan terperinci. Adapun 25 yang disebut di dalam Quran, maka iaitu wajib atas tiap-tiap mukallaf. Tengok, bila sebut wajib atas tiap-tiap mukallaf, ni wajib syarak ni. Kena tahu. Mengetahui akannya dengan tafsil. Apa maksud dengan tafsil? Dengan secara terperinci. Dengan secara detail. Dia kena tahu. Ni payah kita, nama Nabi ni kena tahu. 25 Nabi ni kena tahu sungguh. Dia masuk wajib syarak. Dia kata wajib kena tahu dengan di atas jalan dengan tafsil. Mana dia? Dan iaitu 25 rasul tadi tu. Adam, Idris, Nuh, Hud, Saleh, Ibrahim, Lut, Ishaq, Ismail, Yaqub, Yusuf, Ayub, Syuaib, Harun, Musa, Eliasar, Zulkifli, Daud, Sulaiman, Ilyas, Yunus, Zakaria, Yahya, Isa, Muhammad salawatullah wa salamuhu alaihim ajma'in. Kemudian ulama bahas bilangan rasul tu terkandung di dalam huruf Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, disebut di dalam kitab Hasyiah Tahqiqul Maqam karangan Syekh Ibrahim Al-Bajuri, syarah bagi Kifayatul Awam, bagi matan Ummul Barahin, bagi karangan Imam Sanusi. Dia kata bilangan rasul itu terkandung di dalam huruf bagi Nabi Muhammad. Katanya ada 314, kata setengah ulama. Bukan 313 tapi 314. Mana? Mim, ha, mim, dal. Dia mengikut kiraan haraf jamal. Mim tu bukan nak kata mim satu huruf tu. Asal mim tu apa? Mim. Asalnya mim ya mim. Mimun. Mim tu kiraan dia 40. Ya tu 10. Kemudian mim balik 90. Jadi Muhammad di situ dia ada 3 mim. Kalau majlis ilmu falak, dia ada 3 mim sebab apa? Muhammad, dia ada tasdid mim tu. Mana di situ ada 3 mim. Bila ada 3 mim, 90 kali 3 270. Tak habis lagi. Kemudian mim ha. Ha tu asal pada ha tu, huruf ha tu nak jadi ha tu apa? Haun. Ha al ha hamzah. Ha tu kalau mengajar ilmu falak, ha tu 8, hamzah tu 1, 9. Dah 279. Mim ha. Kemudian
Mim tadi dah kira dah tadi kan, tiga. Kemudian dal. Asal nak jadi dal tu, huruf dal tu asalnya dalun, dal alif lam. Kalau orang belajar ilmu falak, dal tu empat, satu tu, minta maaf, dal tu empat, alif tu satu, lam tu 30. 30. Dal tu empat, satu tu alif, apa tu, alif tu satu, lima. 35 dicampurkan dengan 279 bersamaan dengan 314. Itu hikmat nama Nabi, kata setengah ulama. 279 tadi dicampurkan dengan 35 bersamaan dengan 314. Itulah bilangan Nabi, bilangan Rasul, 314. Itu disebut dalam kitab Hasyiah Tahqiqul Maqam, syarah bagi Imam Ibrahim Al-Bajuri, bagi syarah Kifayatul Awam, dan juga bagi syarah Kifayatul Awam tu bagi matan Ummul Barahin. Dia kitab tu terbali. Saya dah biasa mengaji dengan Tok Guan Yusaleh. Kitab Arab. Dia asal kitab Arab tu. Bukan kitab Jawi, kitab Rumi, bukan. Dia kitab Arab. Di situ ada sebut. Tak silap pada muka surat 4. Muka surat 4. Baik. Itu hikmat dia. Kemudian. Dan yang lebih tinggi pangkat mereka itu, mereka itu rasul tadi, ialah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan sekalian makhluk pun ialah yang lebih sekali. Dia lebih sekali. Sebab tu dalam kitab sebut dalam matan Jarhut Tauhid, wa afdalul khalqil alal itlaqi nabiyuna, nabiyuna fami al shiqaqi. Dia kata wa afdalul khalqil alal itlaqi nabiyuna fami al shiqaqi, bermula selebih-lebih daripada makhluk. Siapa dia? Di atas itlaq, di atas sebutan. Bila sebut selebih-lebih makhluk di atas sebutan nabiyuna, ialah Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Famil anishikaki, maka hendak berpalinglah oleh kamu daripada bantahan, daripada berhujah. Jangan kita berhujah siapa yang lebih maklum di sisi kita, iaitu Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu yang paling lebih sekali. Nabi yang paling lebih sekali, makhluk yang terlebih lebih sekali, iaitu Nabi kita. Itu disebut dalam kitab Matan Jawharatul Tauhid karangan Syekh Ibrahim Al-Laqani. Dan pangkat yang kedua iaitu Nabi Ibrahim. Dan yang ketiga, ya, Nabi Ibrahim ni, dia, dia 25 Nabi tu, gelaran yang dinisbahkan kepada Allah Ta'ala tu, seperti contoh, ada empat Nabi gelarannya. Iaitu yang pertamanya, Nabi Ibrahim AS digelar Khalilullah. Gelarannya Khalilullah ni kekasih Allah. Yang kedua iaitu Nabi Musa alaihi salam digelar Kalimullah. Sebab apa bagi Kalimullah? Sebab Nabi Musa dia berkata-kata dengan Allah Ta'ala. Allah Ta'ala berfirman dalam Al-Quran, wa kallamallahu Musa taklima, wa kallamallahu Musa, dan telah berkata-katalah Allah Ta'ala akan Nabi Musa akan sebagai kata sungguh. Allah Ta'ala berkata dengan Nabi Musa. Sebab tu Nabi Musa itu digelar Kalimullah. Dua. Yang ketiga iaitu Nabi Isa AS digelar Ruhullah. Sebab apa digelar Ruhullah? Kerana
Nabi Isa dia dilahirkan tanpa ayah. Kemudian malaikat meniupkan roh, dia tiup roh masuk terus ke dalam dalam rahim Siti Maryam. Sebab tu digelar Ruhullah. Nabi Isa tu digelar Ruhullah. Kemudian yang terakhir, Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iaitu gelarannya Habibullah, kekasih juga. Tapi dibandingkan Nabi Ibrahim alaihissalam, iaitu lebih lagi Nabi kita. Sebab Habib ni dia lebih daripada Khalil. Paling kasih sekali. Segala-galanya paling kasih sekali dipanggil Habib. Kalau Khalil ni kasih juga, tapi kasih tu tak keseluruhan. Tu yang dinisbah kepada Tuhan. Tu dia empat Nabi tadi. Dan yang keempat, Nabi Isa. Ni lebih semua ni. Nabi Ibrahim, Nabi Musa. Kemudian yang keempat, Nabi Isa. Dan yang kelima, Nabi Nuh. Yang dinamakan sekalian itu Ulul Azmi. Apa maksud Ulul Azmi? Artinya yang mempunyai banyak susah dan banyak sabar. Kalau esok orang tanya ni kenapa digelar Ulul Azmi, kerana nabi-nabi di sini ni, Nabi Ibrahim, Nabi Musa, Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi Muhammad, Nabi Ibrahim, Nabi Musa, Nabi Isa, Nabi Nuh. Kesemua mereka itu mempunyai banyak kesusahan dan banyak kesabaran. Sebab itu digelar Ulul Azmi. Dan yang lain-lain itu berlebih kurang pangkat mereka itu. Berlebih kurang tu yang tak dapat kita tafsir akannya. Yang tak dapat kita nak terperincikan akannya, tak dapat. Nabi-nabi lain berlebih kurang. Tapi cuma tak dapat nak terperincikan. Itu kata dia. Dan setengah daripada yang jadi Nabi itu Sayyiduna Khidir dan Khalid bin Sanan dan Hanzalah bin Safwan. Ni setengah, kata setengah ulama tu, mereka ni jadi Nabi. Tapi ala kuliah ada khilaf, kata setengahnya iaitu iaitu wali Allah. Tapi ini setengah ulama, bila sebut kata setengah ulama itu, di situ ada khilaf, ada perselisihan. Nabi Khidir katanya waliullah, katanya nabi. Katanya dan semuanya yang tersebut itu apabila disebut akan dia, kalau apa daripada 25 nabi tadi, apabila kena sebut tadi tu, nescaya ia tahu. Kita kena tahu. Kalau esok orang tanya, Nabi Khidir tu Nabi ke tak? Dia kata setengah ulama, Nabi Khidir itu Nabi. Kemudian, Khalid bin Sanan, itu Nabi. Dan Hanzalah bin Safwan, itu Nabi, kata setengah ulama. Itu pun kena tahu. Kalau esok orang tanya, ni tiga ni siapa dia? Dia kena beritahu. Kata setengah ulama tu Nabi. Nescaya ia tahu dan mengaku ia di dalam hatinya dengan sungguh jadi Nabi, dan tidak wajib atas mukallaf menghafaz akan dia. Nak hafal tu tak wajib. Tetapi jika ia hafaz juga, maka iaitu terlebih baik daripadanya. Itu terlebih baik. Kalau ngapal nama Nabi tu elok lah. 25 lagi elok. Tapi kata tak wajib. Tapi cuma kena wajib mengaku tu kena wajib. Kalau seorang tanya, Nabi Nuh tu Nabi ke? Ya, betul Nabi. Sebutkan 25 Nabi, tak apa-apa nak ingat. Tak wajib, tapi kalau ingat tu lagi baik. Bila lagi baik tu maksudnya apa? Dapat pahala tu cerita dia. Dapat apa? Dapat pahala. Habis itu. Dan setengah daripada yang wajib i'tiqad bahawa jadi Nabi itu daripada semata-mata kehendak Allah.
Sikit lagi. Dan setengah daripada yang wajib i'tikad bahawa jadi Nabi itu daripada semata-mata kehendak Allah. Itu semua daripada kehendak Allah. Tak dapat bagi siapa-siapa yang berusaha, walau dengan sekuat-kuat usaha sekalipun, nak usaha jadi Nabi tak boleh. Ha? Buatlah semayang macam mana pun, sehari semayang sunat dekat 1000 rakaat. Ha? Usaha nak jadi Nabi tak boleh. Itu semua kehendak Allah. Eh? Oh, zaman sekarang ni Nabi tak ada dah. Ha? Nak try sekali, buat style macam Nabi macam mana, kok-kok boleh jadi Nabi, tak boleh jadi Nabi juga. Eh? Tak boleh jadi Nabi. Eh? Oh, semayang waktu 5 waktu fardu. Try buat 6 ke apa, tengok tambah sikit tengah malam. Ha, tak jadi juga. Dia tak boleh jadi. Eh? Ha. Dia walaupun usaha sekalipun tak boleh. Sebab apa? Bukan kehendak Allah. Ha, ini tak, Allah Ta'ala tak kehendak. Ha. Dan wajib i'tikad bahawa pula kesudahan jadi Nabi itu ialah Nabi Muhammad SAW. Itu wajib i'tikad. Nabi itulah Nabi yang kesudahan. Kata Nabi Muhammad SAW, La Nabiya Ba'di. Tidak ada Nabi selepas daripada aku, kata Nabi. Tak ada dah. Nabi sebut sendiri dah. Eh? Ha. Maka jika ada sesiapa yang mendakwa jadi Nabi kemudian daripada Nabi Muhammad SAW, kalau ada orang dakwa, ha, ni kena ingat ni. Ha, ni kita takut nak uzman zalik. Siapa-siapa mendakwa jadi Nabi kemudian daripada Nabi Muhammad SAW, kata dia apa? Nescaya jadi ia seorang tadi kafir dengan ijma' ulama. Allahu Akbar. Jadi kafir. Ha, ni macam mana nak jadi melaku ni? Jadi kafir, bila jadi kafir kena apa? Kena mengucap balik. Ada nak orang duk mengaku jadi Nabi tu, ha? Kita kena jumpa dia, kena musuh dia mengucap balik. Tak boleh dakwa jadi Nabi dengan ittifak ulama, ijma' ulama. Eh? Dengan persepakatan ulama, kalau orang tu mengaku Nabi selepas daripada Nabi Muhammad SAW, dia jadi kufur. Mana kata dia kena mengucap balik. Ini bukan main-main. Eh? Haa, tu dia. Habis itu. Dan wajib i'tikad dan mengaku di dalam hati akan ada bagi Allah Ta'ala beberapa kitab yang diturunkan. Haa, ni dah sampai stesen kita dah. InsyaAllah tersambung lagi. Dan wajib i'tikad dan mengaku dalam hati akan ada bagi Allah Ta'ala beberapa kitab yang diturunkan atas Rasul. Wallah subhanahu wa ta'ala alam. Baik, tersambung lagi dan ke depan. Jadi sekarang itu saja tuan-tuan, ayah-ayah dan ibu sekalian. Yang baik itu datang daripada Allah SWT dan lemah itu datang daripada diri saya sendiri. Aku lakukan li'aza wa astagfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. A'udhu billahi min syaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma razuqna ilman nafi'ah. ورزقا حلالا طيبا مباركا فيه وعملا مكمولا وسعادة الدارين آمين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم منا ومنكم تقبل يا كريم. Thank you.